Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazhi arsala Al rasulahu bilhuda wa dinil haq Liudhirahu ala dini kullih Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah kita membaca kitab Bahrul Mazi jilid yang ke-18 Hari ini kita lihat pada hadis Bab yang ke-22 muka surat yang ke-93 Bab maja'a khuffatil jannah bil makarihi wahfatin nar bishahawati bab yang datang ia pada menyatakan hadis yang menerangkan syurga itu dikelilingi dengan segala yang dibenci oleh nafsu dan neraka pula dikelilingi dengan segala yang disukai oleh nafsu hadis yang ke 35 okey bab yang ke-22 muka surat yang ke-93 Muka surat 93 Jumpa Tuan Haji Ni Tuan Haji depan ni jumpa ha, tu. Baik <tuh> Kita baca dahulu hadisnya yang pertama An Anas Anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Maqal Huffatil Jannah Bil Makarihi Wahufatil Nar bisyahawati hadis yang hasan lagi gharib daripada Anas bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dikelilingi syurga dengan segala yang dibenci dan dikelilingi neraka dengan keinginan nafsu tuan-tuan yang saya hormati jangan kita faham hadis ni duduk dalam syurga tu semua benda yang kita tak suka ada dalam syurga tu kena faham betul-betul ni dikelilingi syurga itu dengan benda yang nafsu tak suka dikelilingi neraka pula dengan apa yang nafsu suka macam mana kita boleh faham kita boleh faham senang ya masjid ni masjid ni kita bayangkan syurga penuh dengan kenikmatan tak dapat nak bayang kenikmatan macam mana yang kata syurga ni tetapi nak masuk ke dalam syurga yang nama dia masjid ni dikelilingi benda-benda yang tak seronok benda yang nafsu tak suka nak masuk dalam syurga ni hang kena tempuh benda-benda yang nafsu tak suka semayang Nafsu kan suka Dengar ceramah Nafsu kan suka Ceramah-ceramah hugama Dia tak suka ceramah politik InsyaAllah tengah malam orang tunggu Ceramah agama ni Tawabat lah orang tak eh. Sebek ada tiang Sebek ada dinding Boleh tak menyanda Kalau tak ada kebalik dah Bukan orang sini lah Di Afrika ni tak ni Nak berzikir pun tak mau Pah-pah salam tu hmm gabui punggung balik tu kan duduk kedai kopi tahan 3 jam main semayang 10 minit lama kena pula tu imam pula baca Allah satu muka satu rokaat dia maki tu imam itu nama dia apa? nama dia nafsu tak suka kena bayar zakat kena tutup aurat tadi keluar lagi gambar satu artis Hari ni isytihar, tak mau pakai tudung. Laki perempuan ustaz, perempuan lah maklum, Oi, takkan laki nak pakai tudung. Eh, bengong pasal apa? Isytihar, tak mau pakai lah. Pasal apa? Nafsu tak suka pakai tudung ni nafsu tak suka kena tutup aurat, kena bayar zakat, kena mai sedekah, kena mai puasa, kena buat haji, kena pi umrah, kena jaga mak, kena jaga bapa. Oi, oh, teruknya. Nafsu tak suka. Tapi kalau hang lawan dia, hang mampu pergi, hang dapat syurga. Bayangkan pula masjid ni macam neraka. Neraka lah. Hang nak masuk dalam dia, di luar tu penuh dengan keseronokan. Menarik-narik mai lah, mai lah, mai lah buat. Sini ada konsert, sini ada dangdut, sini boleh zina, sini boleh minum arak, sini boleh pakai kot suka hang nak pakai. Mai lah buat, mai lah. Nafsu duk panggil kita, setan duk panggil kita, buat-buat-buat neraka. Inilah maksud hadis ni. Nak masuk syurga dikelilingi dengan benda yang nafsu tak suka. Nak masuk neraka pula nanti kelilingi oleh benda-benda yang disukai oleh nafsu. Mati kita baca huraian dia hadis yang kita baca ni ialah hadis yang hasan. Lagi gharib kita tengok huraian dia muka surat sebelah muka surat 94. Ketahuilah wahai saudaraku. Bermula hal yang tersebut pada bab ini dengan sesungguhnya terupa ia pada akal kita dan teruji ia pada tiap-tiap orang maka hadisnya itu dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya yang kita baca hadis ni sekarang kita boleh nampak dah sekarang mudah terbukti dah ayat ni sedap lah. bila telan tu Allah manih lah sedap sungguh kena lima tahun potong kaki saya buat kopi saya tu nama dia kopi ala kazim orang tengah duduk bising sekarang ni hangat satu Malaysia ni kopi ala kazim dia kata ustaz kopi ustaz tak sedap pahit kopi ustaz ni rasa pahit ustaz baik. saya kata pahit lah sebab kita campur peria katak supaya orang yang minum dia tu dia tak ada gula, kosong gula, tak ada gula langsung. Gula tu mai daripada mai daripada susu kambing tu. Kita ambil susu kambing, susu hak terbaik, campur pula kopi, campur pula apa semua ni gula langsung, tak sedap tak sedap. Paksai apa? Paksai ubat. Paksai dia menjadi satu benda penawar untuk orang yang nak makan manis tak boleh nak minum kopi bagi manis tak boleh tapi nak rasa boleh juga lagu mana saya kata buat macam ni pi kelang kat matampah universiti pa tu makmal masuk makmal tuan-tuan ingat kelang kilo timbang kilo ada ah lah. masuk makmal dengan profesor ni buat kajian pebai tu tuan-tuan kajian tentang pria katak Orang tak suka rebuh pria katak makan mentah pun tak suka, bi masak gulai pun orang tak suka padahal pahit dia itu menjadikan kencing manis awak tu cantik, bacaan gula awak tu cantik. Orang tak suka. Dia suka apa? Yang manis. Tuan-tuan cuba tengok kita hari ini punya banyak makan gula. Memang sedap. Eh saya tak makan gula ustaz. Saya makan sos cili Ha, sos cili tu lah paling banyak gula. Dia eh, tak nampak pun ustaz. Nampak cili je ustaz. Memanglah. Habis buat kajian tengok. Sos tu paling banyak tuan-tuan. Oh kita hari ni makan makanan segera. Sos. Ayam goreng. Cicah sos. Mai sat lagi cicah sos. Sat lagi bubur mi nasi goreng. Biun goreng sos. Memang sedap. Tapi kesan dia sesuatu yang menyedapkan pada awak masa itu je sedap lepas tu dia mai dia mari kencing manis dia mari jantung dia mari buah pinggang itulah bandingan pada kita ni tentang syurga dan neraka bila sebut saja tentang neraka semua sedap semua seronok semua manis tapi kesudahan dia apa? lah tuan-tuan. Pahit. Tak tahan ustaz. Pahit. Sakit. Oh pahit ustaz. Terasa ni ustaz. Eh. Tapi kesan dia apa? Kesan dia jadi ubat pada hang. Yang ni pula sedap. Manih. Meletin. Menangkap. Yang ni baru kau. Betul-betul kau punya. Boleh terbang punya. Tapi kesan dia apa? Kesan dia buah pinggang hang rosak. Pengarang kitab ni awal-awal dia kata dah yang kita baca ni boleh nampak sekarang ni. Hang melampau dalam satu benda, hang buat satu benda yang menyeronokkan, last sekali jadi benda yang tak menyeronokkan. Tapi kalau kamu sabar atas satu benda yang tak seronok, sabar atas ujian ini kesudahan dia akan jadi seronok. Di dunia ni kita nampak dah. An-Anas An-Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkal Huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nur bis syahwat. Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda telah dilingkungi akan syurga dengan segala yang dibenci oleh nafsu dan dilingkungi akan mereka itu dengan segala dan dilingkungi akan neraka itu dengan segala yang digemari oleh nafsu baik hadis ini adalah riwayat daripada Anas bin Malik radhiyallahu an Anas bin Malik ni umur dia panjang anak mati lah dia tak mati anak dia mati dia uruskan kematian anak dia anak mati seorang-seorang dia tak mati lagi panjang umur dia yang uruskan kematian anak dia ni Anas bin Malik ni berkat doa daripada Nabi mak dia pergi jumpa Nabi minta anak dia panjang umur Nabi doa panjang umur mak dia minta jadi kaya mak dia minta jadi ramai anak anak mu ramai Nda ni Anas bin Malik radhiyallahu an orang yang menjadi pelayan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Anas Nabi sebut syurga itu dikelilingi oleh benda yang nafsu tak suka Neraka ni pula dikelilingi oleh benda yang disukai oleh nafsu. Kalau hang nak masuk syurga, hang kena lawan sungguh-sungguh nafsu hang. Tapi kalau hang nak masuk neraka, hang ikut nafsu hang. Neraka dapat pada hang. Baik. Maka maknanya, adakah syurga itu tiada siapa yang boleh mendapat akan dia melainkan kemudian daripada berpenat lelah dengan mengerjakan segala yang dibenci oleh hawa nafsu seperti sembahyang puasa berzikir dan lain-lainnya dan menahan nafsu daripada mengerjakan yang haram dan menjauhkan malas daripada menjunjung apa yang diperintahkan Allah dan rajin berbuat ibadah dan berbuat sebarang yang disuruh oleh Allah pada siang dan malamnya baik macam mana nak masuk syurga kata dia nak masuk syurga ni nafsu tak suka apa dia yang nafsu tak suka nafsu tak suka pada benda ibadat nafsu kan suka tuan kalau boleh tak semayang tak apa dengar azan mana tak mau komplain tu oh, azan kuat sing alasan anak nak tidur pada hadir tak ada anak komplain Nafsu tak suka orang parking depan rumah dia Tak lindung dia pun Tak kacau gate dia pun Tak kacau pun Boleh keluar aja Tapi tak suka orang parking Lalah tanam pokok bunga Supaya orang tak parking pergi masjid Semayang Jumaat kereta banyak Nak parking tak mana Tak parking depan rumah dia Marah Orang tanam rumput depan main parking pula Main-main pasu -main bunga Beli kat jalan Kuala Kangsar di Ipoh susun supaya orang tak parking apa salahnya hang bagi sat supaya orang dapat pahala boleh semayang jemaah hang pun dapat pahala sebab bagi orang tolong parking saja tuan-tuan saya pergi ceramah di Kuching, Sarawak masjid mereka sebelah dengan gereja bila ramai ceramah parking penuh gereja tu buka pintu pagar dia panggil orang main parking dalam kawasan dia hidup depa toleransi kristian ke muslim ke kadazan ke dayak ke hidup dia baik sungguh walaupun tak sama islam dengan tak islam tak sama tapi tolong menolong itu yang kita kena tengok kucing tengok sarawak dengan sabah yang kita di semenanjung ni islam dengan islam pun bergaduh boleh faham maksud saya yang mereka tu saya pergi ceramah di sabah penganjur dia orang Kristian kalau saya sebut nama dia tuan-tuan mungkin nama dia Tan Sri orang Kristian kuat dia panggil saya mai ceramah tempat dia dia panggil anak beranak dia satu kawasan mai buat tempat taman tu ceramah agama sebelah tempat ceramah tu pula kedai pak tu duk mabuk duk minum ngongang-ngongang ngongan. dia tengah saya ceramah dia pa duk karaoke sana dia bangun dia suruh stop itu ustaz mau ceramah dia. Dia mai dengar ceramah Habis ceramah tu dia kata apa kata saya? Anak saudara dia Islam, mak saudara dia pun Islam. Saya nak dengar juga ustaz. Ini mak saya datang, anak saudara saya pun datang, dia orang pun mau dengar juga. Hebat tuan-tuan. Yang di setengah tempat orang Islam tak suka ceramah. Dia pula halang tuan-tuan. Ha ni terbelak ni terbeliklah kita ni dan terpelik tuan-tuan tapi bukan di sinilah di Afrika ni tuan-tuan kita sini semua okey baik Sarawak ke semenanjung ke okey baik tuan-tuan yang saya muliakan dia sebut kepada kita nafsu ni tak suka dengan ibadat lah kita jauh lagi baru Muharram 12 13 Muharram Jauh lagi cuba mai dekat Ramadan sok Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, zaman di awal, zaman di akhir, Jam Syaban, Ramadan, dia duduk kira. Rasanya baru ya puasa dia mai pula dah. Ha nampak tak? Tu nampak dia nafsu tak suka. Dia tengok jam bulan puasa baru pukul 12. Siapa punya lambat ni jadi mampu ke apa? Rasa lama sangat dah puasa tu nafsu tak suka. Dia duduk di padang Arafah tu dia duduk tengok orang duk berebut bilik air. Yang sana penuh. Dia pergi cari tandas sana pula. Tandas sana pun beratok. Mai sini tandas dia pun beratok. Aku pelik lah duk di tempat aku senang tak payah beratok pergi tandas pasal siapa depa ni duk bersesak-sesak di sini balik daripada haji saya ziarah dia di rumah saya ziarah dia macam mana tu Haji? Di Mekah macam mana? Alhamdulillah. Cuma ni Arafah lah dengan Mina lah batuk dia. Wah, tu dia. Oh tu biasa lah. Tak batuk tak kena. Saya tak biasa. Macam mana Haji? Eh tidak lah. Inilah kali terakhir saya pergi Ustaz. Tidak lah. sudah hudah Macam mana Haji? Inilah kali terakhir pergi Mekah. Tak nak lah. Buat apa tempat susah-susah Ustaz eh? Baik pergi masjid kita lapar, mungkin ada orang tadi. Uh, tak ada orang datang kata dia. Buat apa kita pergi ke tempat sesak-sesak Subhanallah. Saya tengok muka dia. Ada air zam-zam je? Ada. Lepas-lepas minum balik. Kan, tak lagi marah dia pula. Dia boleh haji. Dia cakap apa? Inilah kali terakhir saya nak pergi. Saya tak teringin nak pergi dah. Jamban sesak. Sana sesak. tawa sesak. Semayang sesak. Payah Ustaz. Ni Nabi sebut. Yang sesak, yang ramai, yang payah, yang berebut tu nafsu tak suka. Tapi kalau hang buat juga, hang sabar, balasan dia syurga. Kalau hang nak seronok belaka-belaka, tak dapat syurga. Jadi tuan-tuan, bila kita dah tahu nafsu tak suka puasa, nafsu tak suka zakat, Tuan-tuan ingat nafsu suka dekat Tapawel eh? ni? Ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Kalau boleh tak mau tengok oh tuan-tuan. Nak tengok kipas apa. Tengok dengan kipas, tengok bawah, tengok tabung pula dah. Aduh, celaka betul. Sedangkan nak dapat syurga tu, salah satu jalan dia sedekah. Balik pada semayang subuh, tujuh setengah sampai rumah, beli paper, beli capati, beli toseh elok tutup pintu pagar ya Assalamualaikum Tuan Haji Waalaikumsalam ya saya daripada madrasah ni kami nak kutip derma ni surat daripada majlis agama ni surat kebenaran ni baru balik masjid baru balik kedai baru beli toseh baru nak tutup pintu pagar tiba-tiba meminta derma nak bersusukar Lah. Nafsu tak suka. Nafsu suka apa? Bagi kad kahwin. Jemputan. Hanya itu nafsu suka. Ni saya nak jemput kenuri kahwin anak ni. Ha, bila? Oh nampak suka Main-main pula saya ni. Main nak kutip derma saya ni. Ada suat kebenaran pada majlis semua ni. Hang ni pagi-pagi buta. Hang mengendak aku apa? Ba. Aku balik yang main. Padahal dalam poket tu. Balan beli tosir tu. Duk ada lagi. RM8 dua kupang apa salahnya ambil RM8 Alhamdulillah terima kasih pagi-pagi awak dah datang bawa pahala pada saya syukran terima kasih lain kali kalau nak bagi pahala lagi mainlah lah agak-agak ada dah orang kata lagu tu kalau nak kutik derma lagi mai. lah tobat hum tak ada lah dia Mai main kutik derma pagi-pagi dah tahu tak ada duit yang buat sekolah pasal apa? ada dia kata apa? Dah tahu tak ada duit, yang hampa buat sekolah pasal siapa? Cuba tuan-tuan bayangkan, kita tak buat sekolah, kita buat masjid. Dah tahu tak ada duit, buat masjid pasal siapa? Orang ni nak kata gila ke apa? Entah. Sebab tu orang yang nak masuk syurga, dia tengok tabung ni, Allah. Aku tak bawa pula duit. Malam besok aku bawa, aku nak ada yang tengok tabung Allah syurga depan mata aku. Aku kena masuk duit. Lagi pun baru gaji. Semalam aku makan tom yam. Seratus lebih habis. Malam ni. Isteri ajak makan shell out pula. Kuman-kuman dua -kuman ratus. Malam lusa anak pula pi makan. Ajak makan petronas out pula. Malam ni shell out. Besok petronas out. Lusa BHP out. Oh semuanya out belakang. Tapi hak sekupang pun tak boleh lah masjid. Macam mana nak masuk syurga? Tuan-tuan, macam mana nak buat lawan nafsu tadi? Kalahkan nafsu. Macam mana cara nak kalahkan nafsu? Nombor satu, buat secara berjamaah. Buat secara beramai-ramai. Nafsu akan kalah. Sebab tu ulama-ulama dulu, apa benda dia nak buat, bukan setakat semayang berjamaah zikir pun berjamaah semayang semayang jemaah tu buat dah lepas semayang tu astaghfirullahalazim <coughs> dia tarik orang supaya tunggu sat tunggu sat dia bawa lagu allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi dia ajak zikir berjamaah Cuba tuan-tuan tengok Bila berzikir berjamaah Berapa ramai yang balik Daripada 100 yang berjamaah 30% yang balik 70 orang duduk tunggu eh. Ada setengah tempat Habis-habis salam Saya pergi semayang maghrib Habis-habis salam tu Doa tak ada Zikir tak ada Apa pun tak ada tinggal tu imam tu imam pun tunggu sat dia lari masuk bilik lah lah tinggal saya seorang duk tang situ dua tiga orang duk tang sini hak lain duk lepak dekat kaki lima masjid yang lain start motor belah dah lah main semayang tu dua sah ya dah lah main semayang tu tuan-tuan dua sah saja sah bila tak ada berjamaah pakat balik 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 saya tanya sini tak ada tak ada zikir noh. Tak ada tak nabi tak buat. Oh. Kita ikut nabi noh. Ha kita ikut. Kami sini ikut nabi tak. Apa nabi buat kami buat. Nabi tak buat kami tak buat Oh. Ustaz nak pergi mana ni? Saya ada ceramah kat depan tu. Alhamdulillah. Oh. Okey. Dia start motor dia balik. Saya nak tanya nabi start motor. Tapi tak tanya negeri dia mampu dia dia panggil gay dia mampu dia pula. Nabi pun tak naik motor. Sebab tu dalam agama kita tak ada hukum nabi tak buat nabi buat. Dalam agama kita ni dia ada lima wajib sunat harus makruh. Haram. Nak tengok dia lepas berzikir ramai-ramai, lepas sembahyang ramai-ramai ni berzikir. Zikir pula ramai-ramai. Apa hukum dia? Wajib? Tak. Tak. Haram? Tak. Nabi tak pernah larang. Makro? Tak juga. Harus? Nak buat-buat, tak buat sudah. Boleh juga. Sunat pun boleh juga. Dapat Kalau buat dapat bala, tak buat tak dapat. Ugi. Jadi di mana yang kata haram? Nombor dua, bagaimana nak mengalahkan nafsu? Kawin Kawin itu benda yang mengalahkan nafsu Sebab bila kita seorang tuan-tuan Nafsu ni dia buat macam-macam Tetapi bila kita kahwin Kita akan jadi bertambah baik Semayang, nak jadi jemaah Bila ada isteri ikut Kita jadi kuat Bila isteri aja, Abang, main baca Quran Abang, besok kita semayang sunat duha abang besok hari Isnin kita puasa abang besok 10 Muharram kita puasa abang besok 11 Muharram kita gabung sekali puasa abang jom dengan berdua tu jadi seronok abang kita pi umrah jom abang kita daftar haji jom abang dah pi bayar zakat belum belum jom saya teman abang pi bayar zakat abang bawa duit dah saya nak bulan tabung masjid abang bawa duit tak sehari nak singgah kedai tom yam ada orang yang duk ingatkan kita ada orang yang duk bawa kita ke arah kebaikan nama dia ialah pasangan kita sebab tu tuan-tuan setan tak suka bila kita kahwin sebab dengan kahwin itu menjadikan kuat untuk berbuat ibadah dia boleh mengalahkan nafsu jahatnya yang ketiga bagaimana yang kita ni nak mengalahkan nafsu yang tak suka pada benda-benda ni saya dah sebut pada tuan-tuan berkali-kali saya sebut bila nak buat baik ada empat halangan pertama halangan daripada nafsu halangan dari nafsu nafsu katalah masjid supermarket supermarket, masjid sebelah-sebelah lah. sini kazim sana kazam <laughs> sana seronok boleh tengok orang pakai skirt sini ada apa tengok mamu pakai jubah apa ada sini apa ada sana seronok tu nafsu nafsu tu dua yang menghalang kita apa jadi baik orang kawan geng suami isteri malam ni siapa ceramah Ustaz Kazim ceramah dia buka kitab apa tahu kitab pa tahu mazi mazi pa tahu kalau aku jadi hang aku tak pi ceramah dia buat apa dia bukan ada ilmu pun tiga tu ajak aku pergi mana ah ha? mudah lah, dua nampak kawan tentang. Eh? yang ketiga yang nak ajak jadi jahat tu apa setan dia main mengantuk pula mengantuk sungguh dengar ceramah cuba ajak dia makan persembok nganga mulut-mulut tu tak nganga mata dah celek tu setan mai duk dalam kelas ni duk dalam masjid ni masa ni lah duk gatal celah punggung mata mengantuk uh, setan betul tuan-tuan eh? yang keempat yang nak halang kita jadi baik tu apa dunia saya mai pada Ipoh jam dari mana petang tadi saya buat majlis ceramah di Aeon Aeon Kelebang Iyon tu buat ceramah entah eh. Tengah-tengah mall dataran. Aku ni nak ceramah apa? Hak atas orang, bawah orang, atas ni orang. Duk lalu lala, lalu lala saya tak boleh ceramah entah, eh. Saya boleh ceramah tuan-tuan duk jenis saya seronok. Ni sak bangkit, sak tolak anak troli, sak Cina main dengar, sak India main dengar, macam-macam jenis. Lah lah saya menyanyi saja entah. Habis di sana tiga suku petang Terus saya main sini. Tuan-tuan bayangkan jam daripada sebelum terowong, lepas terowong, Kuala Kangsa, main jam dekat Nung Bandar Baru Parit Bunta Jawi lah Sam, nak sampai ke tol tuan-tuan. Oh, jam pasal apa? Lepas-lepas tol elok pula. Upah accident belah sana ke KL pun jam nak mai ke Penang pun jam kalau ikut dunia ni, dunia ni tuan-tuan, yang nak halang jadi baik ni, malah main balik lah. Saat lagi aku balik, saat lagi kesian pula orang masjid tu tunggu. Halangan daripada dunia tuan-tuan. Macam-macam ujian nak jadi baik ni. Kalau kamu tak lawan betul-betul, kamu tak dapat syurga. Kita main masjid, motor hilang. Pi supermarket tak hilang motor. Mai masjid hilang kasut. Nak mai tak mai masjid. Aku kali ni empat kali dah hilang. Aku malah mai masjid sembilan. Pok-pok tu curi kasut. Tu tak mai dah malah. Kalau gitu mat, kalau hang tak mau hilang kasut, hang mai masjid tak payah pakai kasut. Tak ada siapa curi kasut hang. Terus pakai kasut main masjid. Masuk kaki kat kolah tu, masuk. Silat-silat hang balik nanti, hang dapat kasut pak. Kan? Tak pernah faham, faham, tak faham sudah Dia cibuk orang-orang boleh pula dah. Dia cilok orang balik. -balik, lah. balik. Hak tu imam punya kasut dia sebut. Tak, ni, ni pencuri, penyamun terbus nama dia. Tak? Ni. Baik, jadi tuan-tuan. Buat kalahkan nafsu yang kita sebut tadi. Kalau kita nak semayang, macam mana nak mengalahkan nafsu? Kunci jam. Kita ada handphone, isteri ada handphone. Tidur dua-dua orang atas katil. Pak siapa hang terlepas subuh? Pukul tujuh baru jaga. Enam setengah baru jaga. Apa saya? Isteri tak kunci, kita pun tak kunci. Hang nak salah siapa? Allah bagi dua handphone. Dua-dua hang -dua boleh set alarm ada lagi jam hang boleh beli kat supermarket tu kedai dua ringgit baru dua ringgit suku hang beli lah beli lah ustaz air kunci tak? kunci bunyi tak? bunyi oh, awak tak bangun dia bunyi tu saya katok jam tu saya relax saya pelak tak bunyi lah ha, jadi salah siapa hang tak mengalahkan nafsu hang hang tak kunci hang tak kunci mana boleh ada satu makcik dia main jumpa saya dia kata ustaz dalam sehari dua ni dia lupa dulu tak lupa ustaz dalam sehari dua ni saya lupa lupa apa lupa rekaat semayang ustaz duk, duk teringat tiga ke empat tiga ke empat duk. tak tahu ustaz dulu tak pernah macam ni ustaz oi lah lah makcik umur berapa sekarang tujuh puluh lima oh Biasa tu bukan 57, 75, tua kat. Itulah kadang-kadang subuh pun terlepas Dulu tak pernah lepas. Kunci dah jam. Kunci tak dengar. Ada dengar, pi tekan balik terus tak bangkit. Kak tahu tak? Kak kena kalahkan nafsu akak. Macam mana cara nak kalahkan dia ustaz? Kak mai duduk di sekolah saya. Kak Mai duduk di pondok sekolah saya, insya Allah kak tak lupa rakaat. Sebab kami di sini semayang berjamaah daripada subuh sampai insya. Kak tak akan tercacau, tiga ke empat, tiga ke empat, tiga ke empat. Sebab kami di sini jemaah setiap waktu. Kak cacau tiga ke empat, kak ikut jemaah selesai masalah. tu pentingnya jemaah. Dia meneguhkan hati kita. Kalau kak tak mau tinggal semayang subuh, kak duduk di sekolah pondok saya. Sebab kami di sini selagi rumah dia tak cerah, selagi lampu dia tak buka, kami duduk ketuk pintu. Bangun. Subuh. Assalamualaikum. Ah ha, bangun lama Ah ha, makcik dalam tu dah bangun lama dah. Cerah lama. Assalamualaikum. Ada tukang ketuk. Nama dia Mak Cak. Anke oi, pukul lima lah, Assalamualaikum. Selagi tak cerah rumah dia pondok tu, Mak Cap tak bergerak pada pintu dia. Habis dia kejut semua orang, Mak Cap tu sambung tidur, depa aja sembahyang entah ha, juga Mak Cap ni. Jadi, kak oi, kalau nak mengalahkan nafsu kak, kak kena duduk dalam satu kelompok yang membolehkan kak lawan nafsu kak. Tapi kalau kak duduk seorang-seorang, kak duduk dalam kelompok yang tak ada sifat jamaah, maka nafsu akan menguasai ya kak. Tuan-tuan yang saya muliakan, itu cara kita nak mengalahkan nafsu kita supaya kita boleh dapat syurga. Baik, kemudian Maka semuanya itu dibenci oleh nafsu. Maka seolah-olahnya syurga itu dikelilingi dengan segala yang tersebut itu, maka yang tersebut itu dibenci oleh nafsu. Maka barang siapa yang melangkah dan menempuh akan dia, maka sampailah ke syurga kerana syurga itu dilingkungi dengan perkara-perkara tersebut itu. Tuan-tuan yang saya muliakan. Umur 24 nak pergi haji Umur 24 nak pergi haji Nikah pun belum Alhamdulillah Berapa ramai yang umur dah 60 lebih Tak mau pergi haji Kita ajak tak mau pergi Macam-macam alasan Anak nak beranak lah Menantu nak beranak lah Saya kata kak oi Menantu kak nak beranak Dia ada mak dia Biar mak dia bela Besan kak bela Kak dah dapat tawaran haji ni kak Kak pergi lah Hmm, kalau pi, bang ustaz ada teringat kat dia kata tak apa tak mau pi sudah tak dekat pi tahun depan belalah kau yakin ke tahun depan kau boleh hidup apa tuan-tuan tahu -tuan, tuan, dia jawab kat saya Lepas tu, ustaz yakin ke kau boleh hidup sampai haji tahun ni astagfirullahalazim lagi pandai pada kita oh. kita kata kau dah dapat tawaran haji kau pi kak tu kak cadang tak mau pi biasa menantu beranak tak apa menantu beranak tu anak ke berapa anak kelima dah kalau setakat lima tu tak ada siapa belah pun dia boleh hidup ke oi pengalaman dia dah ada dah tambah pula besan kak ada biar besan dia belah kak belah kalau kak minta tangguh rugi kak kita tak tahu tahun depan kita hidup ke tak hmm, kalau nak kira tahun depan ustaz besok pun kita tak tahu kita hidup ke tak Oh pandai pada kita pula aku suka ha. Ni yang kata nafsu ni tuan-tuan, apa benda sahaja pun dia akan menjadikan stop untuk buat ibadat. Ni. Kita tengah dengar ceramah kuliah ni. Tiba-tiba duk dengar orang duk katok gong. Tong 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 tong. Ustaz. Habis masa. Mbak. Dia kait semua benda cuba kalau benda maksiat masa dah tamat Okey tuan-tuan kita jumpa lagi bye-bye we want more we want more tak. jarang ceramah ni we want more we want more tak mahu itulah nama dia nafsu dia kait semua benda untuk menjadikan dia malas berbuat ibadat saya setiap minggu berbelah-belah bah datang melawat macam-macam kerenah Seronok layan orang tu Ada yang terlalu pembersih Bila Mai sembahyang di masjid Dia tak pakai telekung masjid ni Dia hanya pakai telekung dia sahaja Tiba-tiba tak bawa telekung Kita kata Kak, Mai dah semayang Dalam surau kita ada telekung Kak boleh pakai hak surau punya Tak apa, tak puas tak puas semayang pakai hak surah punya nak kena pakai hak sendiri punya Tak bukan kira puas ke oi ni baru basuh ni kita hantar dobi basuh ni tak apa kita qadak lah janji pakai hak sendiri nak kata apa tuan dah takkan kita nak terik tengok dia kut tua dah dia kata kalau pakai hak di masjid punya dia semayang tak puas saya telekung tu lepas dia pakai orang lain pakai sebelum dia pakai orang lain pakai dia geli dia lah. Lepas tu kau tak mau sembahyang. Tak apa kau qada. Ada pula hak kita kata kau mai turun sembahyang lu. Tak apa, tak apa. Kau tunggu bas. kata kata bas tak berjalan kau ai kau tunggu apa? Mai lah sembahyang. Tak apa, tak apa. Pasal apa? Tak apa. Telekung tak bawa. Lah, pasal apa tak bawa? Tak sangka nak sembahyang. Astaghfirullahalazim. Tonton boleh bayang dia sebut tak sangka nak sembahyang. Nama dia Kerbel nama dia tuan. Apa benda pun dia akan kait untuk tak mau buat ibadat. Ni penyakit kita ni. Eh? Baik kemudian dan makna neraka itu dikelilingi dengan syahwat. yakni dikelilingi dengan beberapa perkara yang telah disukainya daripada kesedapan dunia. Dan mensia-siakan waktu dan berbuat jahat seperti menipu dan bermain-main yang haram dan berzina dan berjudi dan sebagainya maka jadilah seolah-olahnya telah dilingkungi neraka itu dengan beberapa syahwat maka barang siapa yang mengikut syahwat itu maka sampailah ia ke dalam neraka hadis yang kita baca ni ialah hadis yang hasan lagi gharib tuan-tuan yang saya muliakan cuba tengok pengarang kitab ni kata apa neraka tu dikelilingi oleh benda-benda yang sedap dalam dunia seronok sebab tu Nabi sebut di antara benda yang Allah laknat yang Allah murka orang tua yang berzina sebab apa? tuan-tuan tengok zaman kita hari ni cucu kena rogo dengan atuk jiran belakang rumah main masuk depan rumah jiran dia tu rogol umur 68 tuan-tuan jangan ingat berzina ni hanya berzina rogol pun pun kategori zina rogol pun naik tangga tak larat di masjid tiga anak tangga ya tak larat lah Pak Long tak larat lah sikit lutut main rogol cucu larat Pak saya apa? Nafsu. Tu saya tengok abang kita tadi naik tangga. Pakai tongkat naik tangga. Saya tanya dia, "Okey bang. Okey. ke okay. Lawan nafsu. Kalau ikut sakit tu, alasan paling kemah. Abang tak pergi masjid ke bang? Ah tak nampak kaki aku ni. Kalau aku sakit hang tak suruh. Mayang, mayang. Lagu mayang, cuma tak di masjid. Mayang, mayang marah. Tapi kalau dia mengalahkan nafsu, kaki sakit, slow je naik. Daripada parking kereta tu, mailah nak semayang. Allahu Akbar. Dia dengar tu imam. Jalanlah, Elok je masuk langsah ni tuan-tuan. Imam bagi salam. Lah, punya lama nak sampai. Duk-duk je Assalamualaikum oh, Masya Allah Tetap datang ke masjid Saya tengok mula-mula saya mengajak masjid tuan-tuan ni Tahu bulan tu tau Lama kot dulu ni Tengok dua tiga orang buta main sembahyang Duduk naik tangga dua orang tiga orang tu Buta Masya Allah Buta main sembahyang Kita ni buta-buta tak sembahyang kedai dekat restoran dekat kedai runcit sebelah masjid orang duk bang orang duk komat dia masuk kedai dia belah jalan tu nama dia buta-buta tak semayang hak buta ni pula duk terabar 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 dia kiblat belah sana tu kiblat tak betul buta orang betul pula pun tekan ni lah Oh silap lah, oh silap. Buta main semayang. Ada satu masjid mana ke saya pi? Dulu dia surau. Lah naik tarah jadi masjid Saya pi dulu surau. Lah naik tarah lah masjid. Saya kata dah naik tarah kata Haji. Ha dah jabatan mufti dah tengok apa semua lama ke minta orang tak dapat Alhamdulillah lah apa alasan dapat masjid saya tanya dah bukan senang nak dapat masjid ni tu haji dapat ni Alhamdulillah haji dia kata ustaz alasan dia sebab kami di sini 40% semua OKU yang buta yang tak nampak yang tacat yang tak nampak yang buta sama ustaz yang buta yang tak nampak sama 40% jemaah cacat Penglihatan. Mereka nak pergi masjid sana jauh Nak lintas jalan, nak langgang lapalah, Mereka biasa Bagi surau jadi masjid Bayangkan tuan-tuan Allah Ta'ala bagi mereka ni Satu benda yang susah nak bergerak Tapi Allah bagi hidayah untuk mereka Senang nak bergerak Untuk ke masjid Yang kita ni pula senang bergerak ada yang main takraw, lipat bola takro tu hancur dia gulung tu Allah kaki ni sama panjang tu buat tekong tu punya susah main takraw, kepala ni kemek masjid tak boleh main nah, ya Allah. tak ada siapa kena tekong main masjid main bola ni tuan-tuan dia punya seksa kena tackle kena terajang kena ludah kena maki referee pula out berlatih ni daripada pukul 2 petang sampai 7 malam tiap-tiap hari masuk gym semua ni nak main bola tapi sayang masjid tak ada penat pun nak tengok bola bayar tiket sewa bah sewa kok ya Allah tiket mahal Bersesak, beratok, nak tengok bola Tengah-tengah tengok bola Orang pukul pula, gerubuk-gerubuk gerubuk Bengkak mata ni Nak tengok bola Pi, Cuba tuan-tuan bayangkan Main masjid, siapa pukul gerubuk-gerubuk lah. Ada orang askar pakai baju Tarik orang pergi masjid, tak ada lah. Main bola dia tarik, dia katok sungguh Itulah nama dia nafsu bapa ramai yang kalah yang lagi dahsyat setakat tengok bola kena pukul tu biasa setakat main bola tu biasa main takraw ke biasa ustaz main badminton sampai terjelah lidah biasa minat ustaz bayangkan orang yang panjat gunung luar biasa bawa beg jalan daripada rumah naik kapal terbang landing naik hotel naik pajero naik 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 baru sampai kaki bukit nun 8000 meter tak nampak puncak tu dikelilingi oleh awan Everest kau tunggu aku datang sanggup tuan-tuan pasal apa masjid cuma ada tiga anak tangga ya masjid kau tunggu aku datang cuba tuan-tuan fikir itulah dia nafsu baik hadis yang kita baca ni adalah hadis yang hasan lagi gharib dia sebut tadi mensiasiakan waktu berbuat jahat menipu nama dia skamer saya jadi ustaz ni macam-macam orang tipu saya saya jadi buat sekolah pondok, buat sekolah tahfiz ni. Macam-macam kelentong tuan-tuan. Okay. Kita ni tahu tak orang tu nak kelentong kita? Pengalaman tu menjadikan kita boleh tahu. Dia ni kelentong lebih ni. Okay. Berhati-hati tuan-tuan. Zaman sekarang ni menipu banyak. Antara yang banyak saya jumpa menipu ialah menipu dalam bab jodoh. Menipu dalam bab jodoh. Jadi makcik-makcik berhati-hatilah, akak-akak berhati-hatilah. Ada satu perempuan umur 64, orang muda umur 40 nak menikah dengan dia. Tak keseronok dia, dia 64, lelaki-lelaki 40, nak ambil dia jadi isteri, tak seronok dia. Dia kata, Ustaz makcik nak kahwin dengan orang bujang umur 40. Makcik 64 Makcik tahu tak dia tu muda Tahu Tahu macam mana Boleh tahan ke Boleh kot Nah tak apa Nikah Soalan saya senang ya. Mai kawan-kawan dia kata ustaz Nasihatlah dia Janganlah kahwin 64 Nak buat apa lagi kahwin ustaz Nak buat apa tua-tua menikah Saya kata kau eh Bagilah depa menikah, depa tahulah nak buat apa. Yang kak duk pening kepala malam-malam duk fikir sampai apa, tak ada kerja. Saya nasihat tuan-tuan dalam bab ni, berhati-hati. Saya kata kat dia kak, kak ada pencen, kak ada duit, ada kak nak menikah boleh. Tapi jangan sampai duit kak habis jangan sampai harta benda kak kena bedal sebab saya jumpa ramai orang dia menikah dengan orang tua bukan sebab cinta sebab dia cinta pada wang ada pencin yang habis hartanya bagi dekat budak tu yang ada anak dia jumpa ustaz, ayah kami nak menikah, helok lah kami tak larang ustaz, tapi ustaz kamilah ustaz boleh lah nasihat pak kami dia kata ustaz ni cinta ustaz. Ya, abang dah 60 lebih, budak tu 20. Lepas-lepas menikah tak mau dengar apa cakap tu kereta bagi, rumah bagi, semua bagi, minta cerai lari balik. mai sekolah saya minta kerja jaga. Dulu saya cakap abang tak nak percaya. Bukan saya larang abang kahwin, bagoi. Tapi kena tengok ke agak bang. Dak, saya ingat tak usah ingat lah abang we. Lah abang nak kerja apa? Pegawai. Kena kelentong. Jadi saya harap termasuklah satu bentuk menipu dalam bab perkahwinan. Dia tengok anak dara kita hak jenis kampung naik motor petang-petang duk ronda melawat kawasan duk suka jalan tu. Budak-budak kampung anak dara duk suka jalan pi pekan nak pasal malam mak Kain batik semua ni pi jumpa kat pekan jumpa kat pekan nak pasal malam duk makan burger apa semua ni ngorak-ngorak dapat bila dapat mai minang oh tak bangga ke tuan-tuan dua minggu berkenalan nak minang tak ke ikhlas ya, tu bila mai minang laki tu mai pak dia mai mak dia mai pak menakan pun main satu kereta tak ke seronok pak anak dara tu main minang akhirnya bagi bertunang bila bagi bertunang bawa berjalan lesen lesen L orang dah kata dah jangan dah depa tunang dah ustaz eh nak pi kamdar nak pi tengok langsir lah apa depa nak mi biak pi depa lah biak pi pi depa tak balik ke malam besok tak balik lusa tak balik tunggin tak balik bulan lepas tak balik minggu depan tak balik Report kelang kabut semua Telepon saya Ustaz boleh buat semayang hajat InsyaAllah Kak dah report semua dah dah. Kak tak pergi cari dekat kampung dia Kampung jantan tu Tunang dia tu Ustaz oi Yang main minang tu Bukan pak dia Mak dia pun bukan mak dia, pak menakan pun bukan pak menakan dia Dia pun ni sindiket Menyama jadi mak, menyama jadi pak, menyama jadi pak menakan Orang kampung percaya lah Rupa sindiket Saya kata tak apa, saya buatlah sama-sama doa kan ha. Dua hari lepas tu dia telefon balik, Ustaz eh hey, jumpa dah Anak tu jumpa dah, polis jumpa dah Alhamdulillah Ustaz, di mana Kuala Lumpur? Duduk di mana kak? Dalam satu hotel Pak lima orang yang kena macam anak akak dia main minang di kampung bawa orang tua mai percaya semua bagi bertunang bawa berjalan pi sorok depa nak jual ustaz eh sebab tu akak-akak kalau orang minang anak kita jangan terima lagi pi rumah dia pula pi rumah anak tuna tu kami nak berkenalan pula orang mana pongsu seribu pi dah tengok alah janggui mata janggui pilih tengok jangan kata ya ni orang mana atau kami orang botek oh botek oh orang oh, zim lah orang oh, kena sangat leh. jangan percaya tak apa kami tak terima dulu pinangan ni kalau boleh kami nak buat lawatan susulan lah ke rumah pihak lelaki pula macam tu lah cara meminang Bukannya asal minat letak antara lima ribu pula main naik kereta X70 pula Mata tengkok duduk panjang tengok X70 Lawa kereta menantu kita Nantu apa sewa? Lah lah anak hang kena jual Ni Jahat ni menipu ni Buta-buta punya -buta menipu ni Yang paling banyak menipu sekarang Ni Duduk telepon saya ni Ustaz bila ha, bila nak bayang, ni kata masuk 300 setengah dapat 19 ribu bila bila 19 ribu apa bang dah kalau masuk saham 300 dapat 19 ribu ustaz punya iklan tu ha, ni nak tanya tak dapat pun bila saya kata dah tu duk iklan dalam facebook semua lah pelaburan patuh syariah gambar ustaz ada sengih tu Eh tak betul tu, tipu tu bang. Skema tu bang. Ya skema apa? Dok muka sengih ada halai kat bawah dia Logo halai. Tipu tu apa oi? Oh ya ke? saya masuk pasal ustaz lah. Eh? waktu abang masuk hari tu, pak siapa apa abang tak call saya? Bila dah masuk duit tak dapat baru abang call saya. Padahal saya tak tahu apa apa bang. Itulah kita dah kena tipu baru call. Cuba siasat dulu. Tuan-tuan bayangkan pukul 3 pagi orang telefon saya, saya angkat. Ya bang. Ustaz boleh tolong jawab agama? Boleh tolong datang jawab agama? Saya kata kenapa? saya kena tangkap basah oh so minta ustaz tolong jamin saya saya tak mau tidur lock up jabat ni saya kata abang pukul tiga lebih baru kau 4 lah tak payah lah besok lah ustaz tolong lah ustaz saya merayu kat ustaz tolong lah jamin saya ustaz saya tak mau pergi lah tak tolong lah ustaz dia mula tinggi suara saya tak mau duduk sini lah macam ni abang Abang telefon isteri abang minta dia jamin. Kalau saya nak telefon dia tak payah saya kau ustaz. Saya tak mau dia tahu. Oi, oh, dia marah kita pula. Saya pun kata, "Abang, masa abang nak khaluat, abang tak ajak saya pun. Bila kena tangkap pandai pula ustaz mai. Tolong jamin Ustaz. Waktu khaluat abang tak ajak pun. Ustaz ni bagusnya mai join sekali. Belah otak hang, saya letak telefon tu. Ni perangai kita ni tuan-tuan Tak nak fikir panjang Fikir panjang-panjang tu -panjang Nak buat jahat, nak buat maksiat Fikir panjang tu Kesudahan dia neraka Nak ambil ni Orang tertinggal jam tempat wudhu Nak ambil Fikir tu Kalau aku ambil ni Memang jam ni lawa Tapi bukan aku punya Kalau aku ambil ni Dosa Ambil Bagi dekat Jatang kuasa masjid Tuan setiap usaha ni jam jumpa kat ni Ni ha bila Pukul berapa hilang Tadi pukul 4.15 nak ambil tadi semayang ni Di mana hang jumpa Dekat tempat tu Okey Nama hang apa Okey tak. Jangan setiap usaha masjid Sapu pula jam tu pula dia lah sapu pula tulis punya tulis cantik punya Buat pakai pula ni cabaran kita jadi biarlah kita ni tak ada apa, biarlah kita ni tak menipu, biarlah kita ni tak cukup pun tak apa. Janji kesudahan dia ialah <coughs> syurga. <coughs> Baik insya-Allah kuliah kita yang akan datang dia cerita pula Allah perintahkan malaikat Jibril masuk dalam syurga, masuk dalam neraka, tengok apa yang ada dalam syurga dan apa yang ada dalam neraka. Bila malaikat Jibril patah balik mengada Allah, Allah tanya pada Jibril, apa yang anda nampak dalam syurga? Kemudian pergi pula neraka, apa yang anda nampak dalam neraka? Tuan-tuan, apa Jibril cakap? Yang bila kita baca hadis tu ketak kita, tuan-tuan. Gementar kita. Insya-Allah pelajaran tu hadis sahih itu kita akan baca pada kuliah-kuliah yang akan datang insyaAllah saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh